GS Bank dah boleh buat loan dan jom kita try sekarang juga. Jadi namanya ialah Flexi Credit di mana kita boleh apply sekarang dan kita buatlah pinjaman tersebut bila-bila masa yang kita nak. Dan ini memang betul-betul barulah dalam dunia financing, dunia loan ni. Jadi untuk mula korang boleh buka apps GS Bank korang and then tekan Flexi Credit di bahagian bawah ini. Kalau tak ada, korang tekan bahagian Discover bawah ini dan adalah Flexi Credit di atas ni. Jadi apabila kita tekan, ada tulis kat sini Apply Now, Draw Down Later. Maksudnya apply saja sekarang dan bila kita perlukan duit saja kita boleh withdraw. And then boleh withdraw banyak kali pula tu, boleh buat loan banyak kali. Contoh kalau ada limit RM10,000 nak buat loan 5 kali pun boleh. Maknanya RM2,000 pun boleh, tak ada masalah. And yang paling best, kita boleh buat repayment mengikut jadual yang kita nak. Maksudnya kita pinjam duit and then kita hanya mampu bayar balik dalam masa 6 bulan. Kita boleh set guys. Maknanya kita ada flexibility lah untuk tentukan yang mana sesuai untuk kita. And yang paling best, duit akan masuk dalam masa beberapa saat saja. Duit terus instantly masuk lah basically. Jadi siapa yang layak mestilah rakyat Malaysia, umur kena 21 hingga ke 64 and then kena ada minimal annual income of RM18,000 bermaksud sekitar RM1,500 sebulan. And then korang kena preparekan at least 2 tahun punya EPF dalam bentuk PDF ataupun recent 6 bulan punya bank statement. So sebelum nak tekan button sign up now sekarang. So kalau korang berminat nak belajar ataupun nak register Momo, Versa ataupun Luno, korang boleh WhatsApp saja Daus nombor ini ataupun tekan saja link di bawah. Dan kalau korang nak buat loan, janganlah WhatsApp Daus, dah tak ada servis tu. Jadi now kita akan tekan button sign up sekarang. Dia tanya kita ada buat loan lain tak selain loan dengan bank, yang mana dia tak boleh charge, contohnya loan kuku ke, cost mammoth ke, Sengheng ke, yang itulah. So kalau tak ada, pilih tak ada. Kalau yes, tulis yes dan berapa ringgit kah sebulan loan tersebut. So dah akan pilih no. And then dia tanya pula sebab kenapa nak buat flexi credit ni. So dah akan pilih ada personal use and then tekan proceed. Di sini masukkan korang punya alamat, tekan saja submit and dia tulis we are reviewing your application. Enjoy coffee while we finish up. Sebaik saja tekan, dia suruh masukkan dokumen pula. So dia tulis kat sini, you are one step closer to unlocking up to RM150,000. Jadi untuk itu, dia perlukan sedikit dokumen lah untuk dia membuat verification. Jadi kalau kita ini orang yang bergaji, dapat gaji, kita kena bagi dia 2 tahun punya EPF statement. Kita boleh download saja daripada apps KWSP. Tapi kalau kita ni bekerja sendiri, kita kena bagi 6 bulan punya bank statement. So dua-dua ni pun senang lah, download dalam app saja. So dah akan tekan upload document. So dah akan pilih I prefer other option, business account statement and then just tekan upload statement, choose file and pilihlah korang punya bank statement. Senang saja. Alright, so dah siap lah upload daripada bulan 2 sampai bulan ke-9. And then warna merah tadi bila kita upload dia hilang. Maknanya dia baca lah file yang kita upload tu, which is power jugalah sebenarnya. And tekan saja submit and dia reviewing your application lagi. Okay guys, so nampaknya dah tak lepas lah. Dia kata looks like we are unable to accept your application. Kita boleh try lagi 10 April 2025. So senang cerita lagi sebulan lah. Jadi ini dah kali kedua lah sebenarnya dah nak buat flexi credit ni. Bulan 1 dah try, sekarang bulan 3 try lagi, tapi dua-duanya fail. Maknanya untuk orang yang bekerja sendiri susah. Sebab apa? Sebab company kita berdaftar dengan SSM and bayar tax and company pun profit tapi still tak berjaya lah buat flexi credit di GX Bank ini. Now kita nak try pula orang yang bergaji. Adakah orang yang bergaji ini lebih mudah untuk dapat loan di flexi credit ni ataupun tidak? Jom kita try pula. Okay guys, so now dah ambil lah Wafah punya GS Bank dan dia berjaya apply. Jadi tulis kat sini activate flexi credit at no cost, secure your credit limit with no interest until you draw down. Maknanya selagi tak withdraw, selagi tak kena interest. Okay, now kita nampak lah limit. Wafah dapat limit RM2,100 pada 15% per annum flat rate. And then yang paling best boleh dapat RM20 reward apabila kita activate sekarang. So jom kita activate sekarang. Wah, dah berjaya guys. Kita kena ambil gambar lah, kita kena KYC tadi. Jadi now dia kata kat sini draw down fund, transfer money from your available credit limit into your main account instantly. And then yang ni adalah sejarah, sejarah kita buat flexi credit. And then kat sini view total credit limit, berapa limitasi yang kita ada. And then manage flexi credit setting, set up auto repayment, view statement dan lebih. Jadi dia kata tadi duit ni instantly masuk ke dalam kita punya flexi credit. Dan sekarang korang boleh nampak dalam account ni kosong, memang tak ada duit. So jom kita try flexi credit ni je. Oh, korang nampak tak kat sini? For you today tadi kat sini kan, dia dah ada kat sini sekarang. Flexi credit kosong, RM2,100 available. So kita tekan dan kita nak terus draw down. Je betul-betul masuk instantly. So kita akan draw down ini. Saya nak cuba pinjam RM100 tapi tak boleh guys. Paling minimum adalah RM1,000. Oh, banyak juga. Tapi demi korang dah terpaksa lah buat kan. Jadi dah akan buatlah RM1,000 loan. Saya tekan. Jadi paling rendah yang kita boleh bayar adalah 6 bulan dan yang paling jauh kita boleh pergi adalah
60 bulan. So kalau kita pinjam RM1,000, 60 bulan loan, kita kena bayar monthly payment sebanyak RM29. Dan actually korang boleh tekan monthly payment ni untuk besarkan lagi dia punya details. So total interest yang korang akan kena adalah RM781 daripada RM1,000 yang korang pinjam. Gila tak gila? 78% interest kalau 60 bulan lah. So 60 bulan ni memang lama, nak dekat 5 tahun tu. Tapi let's say kalau korang pinjam kejap saja, 6 bulan saja, dan kita tengok kat sini setiap bulan kena bayar RM179 dan total interest yang dikenakan adalah RM80. So kalau korang rasa korang boleh bayar lah RM180 ni selama 6 bulan, korang tekan next. Jadi kita kena pilih bila repayment date kita. So dah set 15 bulan ataupun tarikh gaji lah kan. Ni kita tulis lah untuk duit ni untuk apa. Kita tekan saja expenses. So kita tengok balik semua detail, adakah ini semua betul, and then kita tekan confirm. Jadi dekat atas sini auto repayment will be turned on for all drawdown. Tekan saja OK. Okay, you have drawdown RM1,000 for expenses. Dan bila kita tengok kat sini, available limit kita telah pun tinggal RM1,100. Dan duit kita adakah dah masuk? Oh tidak, belum. Saya refresh. Oh dah masuk. So dia tulis kat sini flexi credit RM1,000. So kita dah jadi jutawan lah sekarang. Duit dah banyak dah sekarang ni. So please lah guys, mana yang buat loan pakai flexi credit ni, korang kena buat dengan berhemah lah, jangan buat loan tak tentu pasal. Jadi kita tengok kat sini, walaupun kita pinjam RM1,000 and then kita kena bayar dalam masa 6 bulan, tapi kita punya drawdown ni dah negatif RM1,080. Maksudnya RM80 tu dia dah bake in lah, kita kena bayar lah interest tersebut, RM80 tersebut. Jadi untuk bayar kita boleh tekan flexi credit tadi. Cuba kita tekan expenses ini, kita boleh buat quick pay. First kali dia terus tunjuk 287. 287 ni adalah bulan ni punya installment, dan untuk bayar habis dah kena bayar RM1,002.87. So bila kita bayar macam ni, kita akan save RM77 of interest. So baguslah sebenarnya flexi credit ni, sebab kadang kita tak cukup duit ataupun malah nak pinjam duit, ataupun kita nak transfer kadang daripada account bank lain nak transfer, lepas tu kena transfer limit lah, apa benda lah, limit tu semua kan, tak boleh nak withdraw, tak boleh nak bayar. So kita pakailah benda ni, and then kita boleh bayar awal. So bila bayar awal kenalah fee sikit, tapi okey lah, tak adalah kita kena fee 6 bulan tu RM80 tu ataupun 8% tu. Okey, jadi dah boleh transfer lah RM3 lagi untuk bayar flexi credit tadi, kita punya loan ni. Okay, jadi kita ulang balik tekan expenses ini, make sure korang ada duit yang mencukupi, dan dah akan pilih semua RM1,002.87. Dah akan tekan ini, kita akan tolak daripada main account kita, and then tekan pay now, dan kita punya payment in progress. Dan bila kita back, yes, kita punya loan aktif kita dah tak ada, kita dah masuk kat history lah. So bila tengok kat history, ini yang kita draw down, ini kita bayar. So tahniahlah JS Bank dah dapat RM2.87 daripada Daus. So memang sangat-sangat padu lah flexi credit ni kalau korang dapat. Dan yang paling best, kita apply saja, guna kemudian. So memang dia macam backup kepada backup lah. So kalau korang ni audience Daus, memang kita dah terapkan emergency fund kena ada. So kalau emergency fund tak ada, inilah korang punya emergency fund, which is jangan buat lah kalau boleh. Jadi sebelum korang tanya, flexi credit ni adalah pinjaman yang konvensional dan dia tidak patuh syariah. So kalau korang nak patuh syariah, korang kena cari pesaing dia, iaitu Ion Bank. Jadi memang Daus suka lah flexi credit ni sebab dia mudah nak mohon, tak perlu banyak dokumen, hanya KWSP ataupun bank statement saja, yang dulu tu boleh online saja, dan proses dia pun sangat-sangat pantas. Dana ataupun duit kita boleh diterima dalam masa 3 minit saja, dan paling penting tiada cas penyelesaian awal. Maknanya kita nak bayar awal, tak ada kena bayar denda. So memang sangat okey. And then kelebihan seterusnya, bayaran balik itu dia fleksibel. Kita boleh pilih tarikh bayaran balik itu mengikut kesesuaian dan juga bajet sendiri. Sebab ada orang boleh bayar dalam masa setahun, ada orang boleh bayar 2 tahun, dan yang paling best kita boleh decide sendiri. Kadang-kadang di Pisang kalau orang decide untuk kita, kita terpaksa ikut lah, tapi tidak, di flexi credit kita yang boleh decide sendiri. Dan nak ingatkan, kalau nak guna flexi credit ni, korang kena ada pekerjaan tetap. Maknanya korang ni bukan suri rumah lah, bukannya orang dah pencen bersara lah, ataupun pelajar, semua ni memang tidak akan dapat. Dan kalau korang tengok requirement dia minta apa, KWSP, maknanya kalau tak bekerja tak ada KWSP. Dan untuk business owner, mereka tak ada KWSP yang reflect lah kepada mereka punya income tahunan. So sebab tu mereka kena pakai bank statement. So guys, itulah dia flexi credit daripada GS Bank. Memang pesaing ketat lah kepada S Loan, Ion Financing Eye, TNG Cash Loan. Dulu Go Pinjam, sekarang dah jadi Cash Loan, dan banyak lagi lah di luar sana kan. So semua ni semuanya mahal lah, dia punya rate tu memang mengarut. So ini memang last choice. Kalau boleh gunalah segala loan kerajaan ke personal loan ke, daripada guna loan ni memang loan yang terakhir sekali, sebab banyak kan interest rate dia mengarut nak mampus. So guys, kalau korang dah try flexi credit ni korang fail, jangan risau. Dah telah pun mencuba TNG Cash Loan, Shopee S Loan, Ion Bank Financing Eye. Kalau video tu dah siap, semua ini dah try, korang boleh tengoklah video-video tersebut dan share lah dekat komen andai kata korang berjaya menggunakan flexi credit ini. Itu saja Daus, jumpa lagi pada video yang seterusnya. Ciao.